dia sama je. Okey. Sama macam sebelum ni. Okey, atas bawah sini pun sama je. Tapi dia punya kulit dia okey dia. Lagi je ni aku One Mijol. Yeah gang. Okay, so kamera jauh sikit. Aku duduk jauh sikit lah untuk hari ni. Okay, selalu tak kamera dekat kan. Alright, so untuk hari ni aku akan pasang mono daripada Tobaki. Okay, yang benda ni dia lama dia keluar. Dulu dia buat keluar memang limited lah, tak banyak stock. Okay, so sekarang ni dia pun dah keluar balik. Okay, mono yang terbaru ni dia ada 2 tabung. So aku akan review sikit lah. So aku akan pasang dekat wire aku. Aku dah buang dah. Okay, mono lama pun aku pakai yang satu botol saja, yang model lama. Okay, ini model baru untuk 2 tabung. Okay, 2 botol. So lagi aku pasang lah. And then untuk besi tu aku akan buat kelainan sikit lah. Okay, kita akan pasang dekat wire yang belah aku. So kita tengok barang. Okay, kat sini aku ada 4. Okay, 4 mono Y15. Okay, dengan AC dia sama je. Okay, cuma AC kalau pakai size 205 dia akan tinggi sikit lah. Alright, so sekarang ni kita tengok yang baru punya. Okay, okay, yang ni yang aku cakap. Okay, 2 tabung. Okay, so yang ni tabung kecil dan tabung besar. Alright, function ni, function. Okay, buat function, memang function. Okay, yang ni pun aku tak tahu apa kegunaan dia. Sekejap aku try tengok balik. Okay, yang ni macam biasalah. Dia punya function dia pun boleh tengok. Okay, sama je macam sebelum ni function dia. Sama je. Okay, sama macam sebelum ni. Okay, atas bawah sini pun sama je. Yang macam model lama. Okay, so aku ambil warna purple. Okay, tabung warna grey. Alright, so kita tengok warna kuning pula kan. Kuning. Alright, so yang ni dia boleh pusing 316. Okay, boleh pusing semua. Nampak tu. Sampai habis dia boleh pusing kan. So yang ni warna kuning kita pakai dekat AC. So kita tengok kat sini. Yang ni memang limited edition. Memang keluaran tak banyak. Okay, lepas tu dia punya colour pun nice. Okay, harga pun memang berbaloi lah dengan quality dah. Okay, Tobaki. So mono sebelum ni aku pakai semua kebanyakan Tobaki. Alright. So ini yang aku dapat dekat Tobaki lah. I'ma get it how I wanna get it, you don't get it. I can do anything, I don't got a limit. I'ma make my mind up, I'm committed. It might take some time, might take a minute. I won't give up, I don't give a shit. I do what I want when I wanna do it. Call it a power or call it a gift. I call it persistence, I'm driving some wit. I ain't no minuteman. Good things take time when I'm in it, man. Give me some time and I'm with a fan. Now I'm gone too far from the beginning, man. I can teach you, but you gotta listen. I got lessons, all lessons to give them. Think the masters are open and wishing. They're thinking and driven and cutting the ribbons. And they know they don't want it more than me. I work hard, they call it a disease. I work hard so I can go be free. But I don't work for anyone but me. But it didn't start like that. I was 9 to 5, didn't feel right, had to get in touch with myself, get my mind back, to figure out what I want in this life that. And I don't regret it, failed a lot, but I learned my lessons. Got new moves, new things, new weapons, and now I finally got direction. We ain't got no time to be complacent. You only got one life, to go make a statement. Everything you want, it'll all be waiting. So put your mind to it and you can become greatness. So don't quit, don't stop, push through it. You got dreams, one life, go do. So sekarang ni aku nak pasang seat yang baru. Okay, ini je nama VRX. Tidak? VRX. Okay. So ini VRX geng. Okay, VRX cun. Okay, kata ni curve. The curve kat sini. Okay, the curve. Okay, dia bukan flat sama je. Nanti mungkin aku akan pergi hantar dekat kedai macam biasalah Cina tu. Okay, aku suruh dia pasang balik aku punya seat lama, cover seat lama. And then ini aku akan buang lah. Okay, so jom lah pakai sementara. Di depan dia tinggi sikit, aku tak minat. Nanti mungkin aku akan potong. Okay, aku nak potong ni, bagi nipis sikit. Nice. Alright, so jom pasang. Okay, lupa kita seat ni yang boleh dapat dekat WM Motorpart. Harga RM110 sahaja geng. Okay, link website dekat bawah. Apa-apa minat, roger je. Okay, jom.
off. Everybody know I got plans to take off. Everybody know I got fans, no J's on. I'ma do life like me, no days off. I don't really care what you think about me. Hate filling minds up like a disease. Filling me with fight, some life energy. Knowing that I'm doing something. Dah siap. Mono pun aku dah ejar dah. Okay. Nombor je. Alright. Tinggi je sini. Ngamah ni, ngamah. Cun. So seat aku lah tinggi. Tak sedar duduk sangat geng. Sebab dia ada petok kat sini depan ni. Seat yang terbaru ni memang kebanyakan dia buat pattern jenis macam ni. So aku tak payah hati. Esok kena bertukar. Jom. Esok pula geng. Esok jom. Yang penting jangan lupa subscribe, like, follow and share. Okay, jom esok dah.